Hangjar Arpsau. Klem dapat selam yang kepuar. Minta kuning inyo ba. Di place jungi jambaro atil kiti maharengkat. Ki officials. Kinyami isipo madam. Sungguh pergi kuning ambal jenai. Minta dia ki hebrit ki jungi. Islam ini berlaku. Laka. KYNJOIÑ yung buat. Pardon ki penyakun dia ke final match. Saksi. Sungi naik ke jingkap di ke macam. Minta ke jungi. Meri. Meru. Lang yelekai, kacai pendiri kacungi, sama Aibor Bangji, beli tu hendak jangan rang kajit, bila yang aku mengadu ni, kawin pun jangan tinggal tournament. Ha ha ha.